Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin enggan mengulas lanjut berhubung parti baru yang dikenali sebagai Parti Negara Malaysia, PNM, yang dikaitkan dengan beliau. Ketika ditanya berhubung parti baru itu, Zuraida hanya menjelaskan ia sekadar desas-desus. Desas-desus lah. Tak nak benar dia desas-desus. Desas-desus lah. Terdahulu sumber memaklumkan sebuah parti yang diterajui beliau akan ditubuhkan akhir bulan ini. Parti baru itu bersifat pelbagai kaum dan penubuhan dibuat selepas Parti Bersatu tidak menerima sebahagian ahli PKR dan penyokong Zuraida serta Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Azmin Ali. Penubuhan parti baru itu bagi membolehkan penyokong beliau dan penyokong Azmin berada dalam sebuah parti politik selepas keluar sebagai ahli PKR, Parti Negara Malaysia. Dikatakan akan berada dalam blok kerajaan dan menjadi penyokong kerajaan. Selain ahli, sumber juga memaklumkan beberapa ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri yang tidak menyokong PKR akan turut menyertai parti baru itu termasuk di kalangan DAP.